nama menu kita? Ketam. Ketam. Sumbat. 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 Sumbat daging ketam. Sumbat. Sabar. Sabar. APS. Ketam. Sumbat. Kupang. Ketam. Sumbat. Kupang. Kita kasih dia orang panas dulu. Saksikan. Jangan tak saksikan. Ya. Ini ada resepi daripada Bintulu. Bintulu. Menyesal kalau tak saksikan ini, guys. Ya. Menyesal. Ini tadi kami sudah Mambang sudah bagi ini. Ah. APS datang. Ya. Ya. Diterbangkan Mambang daripada Bintulu. Bintulu. Ke ah. So, jauh kita, Mambang. Jauh Mambang. Ketam. Sumbat. Kumpah. Makin-makin misteri. Ketam. Sumbat. Kupah. Jangan lupa subscribe. Jumpa selepas ini. Ailio jatuh demjit. Mata pun jatuh air. Stay tune. Stay tune. Stay tune. Yo. Kali lagi. Kentang, sumbat, kupah. Jangan lupa Julan Family. Hilang. Tuan ada yang nyepik papa lah. Tuan pun mansau. Terima kasih. Thank you. Banyak. Thank you for watching. Banyak. Jangan lupa subscribe, like, comment, share. Ini aja lah. Okay. Alright. Ready? Ready. Right. Okay. Thank you guys. Welcome back. Alright. So masakan apa tadi? Ketam. Sumbat. Kupang. Yes. So masakan kita dah siap. So thank you for watching. Ini adalah masakan yang bau. Wow. Kebakaran yang di dalam ketam ini semua, guys. Sangat harum baunya. Merah. Wangi. Wangi dia. Oh, tengok ini. Kupang. Kupang, guys. Kupang sedap. So kupang. Kupang pula. Ketam. Sumbat. Kupang. Alright, thank you for watching everyone. Yummy. Ini nanti makan dengan sos nanti. Ah, baru sedap. Alright. So, thank you for watching. Jangan lupa subscribe Bawang Monyet Channel and Apai Air Channel dan Akadai Vlog. And thank you to our cameraman Dama Channel. Jangan lupa subscribe juga. Alright. Kita jumpa lagi next video. Bye-bye.